Melaka dijangka mengeluarkan benih padi sah pertamanya Januari tahun depan. Kawasan sawah padi seluas 42 hektar di Kampung Tengah Padang Melimau dipilih sebagai lokasi projek rintis ladang benih padi sah. Exco Melaka Dr. Muhammad Akmal Salih maklumkan proses pembangunannya kini masuk fasa meratakan tanah. Manakala kerja-kerja menanam dijadual bermula September ini. Benih padi MR297 digunakan mengambil kira penggunaan air yang rendah selain pengeluaran hasil yang tinggi. Beliau optimis pengeluaran benih padi sah berupaya mengatasi isu pesawah tempatan sukar mendapatkan benih padi berkualiti. Bekalan beras di Melaka juga akan bertambah sekaligus meningkatkan tahap sara diri padi daripada 9% kepada 15% pada tahun 2026.